一进门就有人热情招呼，每个站也有志工协助服务。这是大马政府推出的低收入民众免费健检计划。周议员邀来私人诊所和慈济合作，为人民的健康把关。比较贫穷的家庭的，有机会来验血啦 ，check 他们的身体的情况，然后如果什么情况不好的话，一定会联络他们呢来做个 second check out。许多民众对这项计划不甚了解，有的人也因交通问题而来不及接受检查，因此志工贴心服务，提前在健检前一天打电话告知。I just speak very like a friend. Top is to encourage them to come for the free health screening. The response is very good. I feel happy after that because like I've accomplished something, you see. Selesa dan rasa puas hati lah.Dengan cara semua tak padat sangat, tak ramai sangat, ada step by step lah. Doktor semua okey, secimnya orang semua okey, macam satu family. Sebab kita tahu hari ini memang kesihatan amat dipentingkan lah. Jadi pada saya dengan bantuan pihak suci dan juga rakan-rakan yang lain, agensi akan dapat diteruskan lagi lah untuk program-program yang sebegini.免费健检帮助民众提高健康意识，也在疾病前做到预防，让大家的健康多一重保障。大爱新闻真善美志工马来西亚报道。